Akit, mama akit. Wow. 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 Oh. Wow. Wow, akit. Pakai cheese doang. Oh. Mama dicolok. Wow. Wow. Akit. Sebentar dong, Cez. Smudge proof ya maskaranya. Aduh. Akit. Aduh, akit. Oke, okay, aman. Aduh. Ini glasses pi. Mau dibuka? Buka. Pakai lagi? Oke. Oke. 1, 2, 3. Buka. Oke. Buka. Hitung dulu, hitung. 1, 2, 3, 4, 5. Oke. Lashes. Lashes. Ready.